Hai guys, hari ini Abang Zaira nak pergi beli kain untuk baju raya dengan Aisyah Risha. Risha, please. Sibuk je budak dua orang ni. Aisyah Risha. Ada aku kat belakang tu. Syarisha kat belakang tu. Tak nampak. Itu ada apa? Yo. Jangan tolak tu. Ni bukan. Ini snippet tu. Ya. Kali ni tak ada kan? Tak nampak lah. Aku macam sasa punya barang pas je. Nak test size. Patutlah aku nak pakai baju buat color tu. Sana. Tujuk ayah. Afia, Afia nak shopping apa? Kau nak Afia cari. Kau nak cari apa ni? Cantik. Yang mana punya color ni? Ni. Kita nak ni. Ibu dia nak ni lah, Bu. Bu. Dia nak color macam ni tadi. Ya, tadi lah. Ya. Ha? Ni. Mana? Oh, tu. Aisyah-Aisyah nak kala apa? Diorang kala lain. Kita kala lain. Lepas tu saya beras London. Cium. Afia nak pergi mana? Ibu nak bangun je Afia. Eh awak. Awak tak puasa kan? Tak boleh raya lah. Kakak hilang. Kakak lari. Ha, kakak lari. Ha, hilang. Ha, ha. Kak ibu. Okey, jom. Ambil. Ayah bayar. Jom. Cari beras tadi. Belakang dia. Apa ni? 26 kalau yang kecil. Ambil yang kecil je lah. 19. Ambil kecil. Ini 12. Dah simpan jom. Ya. Ini untuk color-color. Cuba cakap lagi ni apa? Alah nak main. Dia nak mainan. Awak dah ada mainan lah. Banyak. Kakak. Banyak kat rumah. Banyak kat rumah. Dengar tu Aisyah cakap. Saya mengisytiharkan bahawa tarikh hari raya puasa ialah pada hari Isnin. Ye, baju raya tak siap. Ye, jom tengok sini. Baju raya Mak ni Zaira tak siap. Ni dia. Ni lagi. Ye, esok raya baju Mak ni Zaira tak siap. Tak balik kampung. Boleh buat lagi. Tak balik kampung lagi. Orang dah sampai kampung kakak ada lagi kat sini. Ha. Kakak nak Amal ni Zaira pergi mana? Pergi tengok bunga api. Lah, kenapa pergi bunga api? Ada budak ni, dia pergi tengok bunga api. Dia naik basikal laju-laju nak tengok bunga api. Dekat-dekat. Tak, kenapa tengok bunga api sekarang?
Yelah, kan esok hari raya. Lepas tu abang ni kena kabut lah. Sudah dekat sini. Buka api dia sikit je. Sama lagi. Ayah macam mana lah sini? Sepatutnya kan, abang ni ingat kan, raya hari Selasa. Tapi menteri announce hari Isnin, esok. Jadi kena kabut lah. Kain tak kemas, rumah tak kemas. Baju tak, baju raya tak siap. Macam mana ni? Macam mana? Macam mana? Macam mana? Tengok pergi dekat rumah lagi. Patutnya kita nak balik kampung malam esok. Baju api aku tak siap lagi. Eh, suka dia. Kakak, kita nak, kita nak. Kita nak. Eh, besok raya kenapa? Main basikal, bucun mana bucun? Okey, besok kita balik pukul 3 pagi. Okey. Subuh-subuh. Dengar. Okey. Bawa ya. Tak ada bunga api ke, dik? Esok raya boleh lagi main basikal ni. Bunga api. Bunga api pun tak ada. Tak sempat beli. Ingatkan hari Selasa yang raya. Sana kak. Mana bunga api? Mana bunga api? Mana bunga api? Sana. Eh, buat muka sedih. Buat muka sana sedih. Lah. Eh, buat muka sedih thumbnail gaya Amali Jokong ni. Afiah tunjuk. Kakak menghadap sini kakak. Kesian Afiah. Afiah pun tak ada baju raya. Allah sedihnya dia. Lelele. Tak boleh mana balik kampung Tahun ni tak ada baju. Afiah, Afiah naik basikal je lah. Tajam. Raya naik basikal je. Raya naik basikal. Raya naik basikal je. Dah. Jatuh. Tak ada raya. Adik tak ada baju raya. Tak ada baju raya. Tak raya. Tak raya dalam perut. Tahun ni dah boleh raya. Tak ada baju raya. Sian dia. So, kita nak bayar raya tapi tak sempat. So, kita orang jalan-jalan je lah dengan ayah tu cari bunga api. Lama ada banyak bunga api tapi... Afiah tengok bunga api. Apa takut? Alah, ada takut apa. Alah. Oh, tu. Oh, cantik. Habis. Tengok dia nangis lah, dia nangis. Tak ada bunga api Tak ada baju raya. Tu. Aduh, lori kacau lah lori ni. Tu bunga api. Wow, hari raya. Selamat hari raya. Baju ni tak ada. Baju tak ada raya. Raya. Kelang kabut tak balik kampung. Aduh, tak ada baju raya. Api adik cari bunga api. Adik bunga api. Nampak tu dik bunga api cantik. Bunga pula aduh. Tak payah. Pasal dia tak ada baju raya. Ini tak pergi huru-hara. Tak ada tak pergi hari ni tahun ni. Tahun ni tak ada gado-gado. Raya rumah sendiri. Tak pergi pun tak ada selalu ada tak pergi. Okey, terpasang bunga api. Pelita. Pelita ada, bunga api tak ada. Tak sempat. Plannya patutnya esok nak beli. Ini je lah raya kita. Afiah sini. Raya kat bandar Alah sedihnya dia. Jom. Alamak. Kenapa? Gigi kita. Dah tercabut. Afiah pun ketawa. Gigi kita tercabut. Padahal baru goyang kot. Besok nak raya gigi dah tercabut. Apalah. Tengok gigi. Kalau gigi malam-malam tercabut. Ada. Dahlah. Hari raya.
bulan puasa, setan dah kena lepas. Tepilah. Setan dah kena lepas daripada ikatan. Mani, tepilah sana sikit. Andai adik. Kita pasang pelita macam ni je lah, Afiah. Eh, tak boleh balik raya kan, Afiah? Tengok ayah. Adik tengok bunga api . Tengok pelita . Tak boleh balik raya. Alah, sian je sedih dia. Sedihnya dia.